Okay, kepada semua peminat food blogger ataupun kepada mereka yang selalu share makanan di Instagram ataupun Facebook, okay, saya memperkenalkan laman web eatla.com. Okay, tutorial ini adalah untuk menunjukkan kepada anda di mana anda boleh monetize konten makanan anda di laman web eatla. Anda cuma perlu sign up food profile di eatla.com. Setiap sign up pertama, okay, anda akan dapat $10. Anda cuma perlu login with Facebook. Dan anda juga boleh add kawan-kawan anda seperti mana Facebook, dan setiap kawan yang anda approve, anda akan dapat $0.08 bersamaan dengan currency mata wang USD. Okay, di sini anda mempunyai wall sendiri. Anda dapat share apa yang anda makan. Contohnya, makanan breakfast. Semudah saya makan nasi lemak. Breakfast. Hashtag it lah. Dan anda kongsikan di wall anda. Okay. Few seconds ago. Sejurus setelah anda share, anda akan dikreditkan dengan mata wang USD. Iaitu $0.08 di balance. Blogger allowance. Dan blogger AdSense history. Okay, anda cuma perlu klikkan history dan anda semak jumlah yang anda dapat. June 29, 10 AM, anda dapat $0.30 USD dollar untuk setiap sharing breakfast, lunch dan dinner. Jika anda share 3 kali sehari, anda akan dapat $0.90 USD. Dan mata wang blogger allowance MYR ni adalah untuk jemputan khas seperti mana food review, secret shopper, perasmian restoran, dan anda dijemput sebagai tetamu undangan untuk membuat review dan akan dibayar USD, MYR, blogger allowance. Anda dapat melihat history anda di sini setiap kali anda share. Dan anda juga boleh add kawan. Contohnya, anda add kawan. Kalau kawan anda approve, anda akan dibayar duit. Follow, 5-star, public message, private message, mutual friends. Okay. Sekian. Sign up eatla.com dan kongsikan bersama kawan-kawan anda. Dan anda akan lihat anda mempunyai connection, mutual friends.